Yang mula lebih dekat dulu. Setelah berapa? Dapat weh. Kuasa ni dah ikan. Oh my god, lihat. Assalamualaikum, selamat pagi kawan-kawan. Hari ini aku ini Master Toman ni, dia tunjuk buntut dia par ya. Ini Sarip Dul. Jalak terbang. Jadi hari ini kita di spot rahsia sebenarnya. Spot rahsia, Rip? Ya, spot rahsia. Spot rahsia lah, jauh daripada Sabah, di Kalimantan ni. Jadi kita akan mencari predator-predator di sini. Let's go guys, let's go. Ambil. Bujang, bujang. Okey. Oi, ambil. Ambil lagi. Jangan lepas, lepas. Okey. Oi, lepas. Uli. Oh. Oi, ambil. Bujang, bujang. Okey. Oi, ambil. Ambil lagi. Jangan lepas, lepas. Okey. Oi, lepas. Uli. Hei, kalau aku pakai pensel dah kena dah. Tiga kali bah. Okey tu sekilo. Sekilo besar itu. Betul tu. Ambil, ambil, ambil. Tak muat lah mulut dia. Dia ambil macam ni eh, tak muat kan? Macam ni asyik. Nak tunggu dia telan pun tak. Push on guys. Jalak. Jalak guys. Jalak. Oi. Tak faham. Jalak guys. Mantap tak gumpal. Aku nampak dah tadi dia boiling-boiling situ. Hey guys, haruan pertama saiz gorgon 5 kilo lah ni. Gambar. Trot. Gambal satu. Ada tu gambal. Mantap. Thank you. Teruskan. Masuk dalam. Esbok. Okey. Mantap. Okay guys, haruan satu ekor. Kita cari lagi Toman ni, Toman. Come on.